Tengok, Pak Memeran. Hello. Macam mana gigi kami boleh jadi kuat dan sehat macam awak? Beruslah dengan Colgate Herbal. Ya, Colgate Herbal mengandungi pati herba asli seperti kamomil, pudina, bunga cengkeh dan kayu putih dalam jalur hijaunya. Agar gigi kita jadi kuat. Secara semula jadi. Colgate Herbal untuk gigi kuat secara semula jadi.